Pelakon Puteri Sarah Yana bahkan melebarkan sayapnya ke Indonesia selepas terpilih untuk membintangi sebuah projek filem di sana. Menurut Puteri Sarah, filem tersebut merupakan sebuah projek berskala besar dan dia kini sedang kiat melakukan persediaan. Alhamdulillah, saya bersyukur kerana bakal terlibat untuk satu projek filem di Indonesia. Saya sangat teruja dan tak sangka akan ditawarkan peluang seperti ini. Sudah tentu, saya akan buat yang terbaik. Saya juga bakal menjalani latihan lakonan di sana dan ketika ini, saya sedang belajar untuk bertutur dalam bahasa Indonesia. Persediaan memang dah bermula daripada sekarang. Namun, saya tak boleh nak dedahkan secara terperinci berkaitan filem ini. Bila mereka dah putuskan nanti, baru saya kongsikan, katanya kepada MH. Tambah ibu kepada dua orang cahaya mata itu lagi. Peluang tersebut secara kebetulan hadir selepas dia dipilih untuk menjadi duta bagi sebuah produk makanan tambahan. Baru-baru ini, saya dilantik sebagai duta produk makanan tambahan. Ditadikan Allah mahu memberi rezeki yang besar buat saya apabila pemilik produk tersebut juga merupakan produser bagi filem di Indonesia. Jadi, dia mengambil saya berlakon sebab melihat kebolehan saya. Pemilihan ini dibuat bukan kerana saya menjadi duta. Tawaran ini turut diberikan kepada orang lain tetapi mereka nampak potensi saya. Diulangi, artikel ini diambil dari artikel berkenaan. Sebagai penggemar media hiburan, harus berhati-hati dalam memilih sesuatu isu. Kami tidak bertanggungjawab kerana pihak kami tidak tahu kesahihan berita yang dikeluarkan artikel berkenaan. Jangan meletakkan kepercayaan penuh dan membuat spekulasi atas perkara yang kita tidak pasti. Menghayati hiburan boleh, tapi jangan sampai kita melibatkan diri dengan fitnah dan buka aib mereka.